think about it, like, if you misinterpret the instruction now, enak dia akan menginterpret ke halaman ini, right? Jadi kita akan buat satu malam, malam ini, saya nak masuk ke sekali. Right, tema malam ini, dia macam nak have fun saja, nak have fun. Kita akan buka cerita rupi, malam sekarang. Tapi kalau kita dibuka awal, nanti habis. Dia akan buka lambat sikit lah. So, you never want to sing from your group, saya nak nama untuk awal. So kita boleh tahu, okay, baru nak nyanyi. Kau tak nak nyanyi, tak payah nak masuk-masuk. Nak, okay, kita ada tu. So we know how many list. Kalau list tu pendek, senang kita nak buat. Kalau list tu terlalu panjang, then we know how to budget lah. Lagu dia, saya tak pasti lagi lagu apa yang ada lah, eh. Apa yang disetkan. Itu yang pertama. Nah, setiap kumpulan juga akan diminta untuk buat persembahan. Nah, dari situ persembahan, persembahan pertama bebas. Bebas, you can just go as wild imagination you can. Tapi ingat, persembahan ini perlu mendapat tarikai. Kalau you buat persembahan yang short sendiri, itu tak best. Okay? Kalau persembahan itu macam-macam, dah menari, menyanyi, melakon, apa-apa sajalah. Sekarang, cuma dia able to capture our attention. Semua orang akan datang gelap dan best. Dan persembahan bebas itu perlu hilang 5 minit sahaja. Anything more, tak boleh. Anything less, you know. 5 minit. Alright? 5 minit. Jadi, 5 minit itu kena pandai, alright? Kalau you nak perlukan peralatan tambahan, video ke lagu ke, please check early, that's your job. Bukan masa tu nak tahu lah, pergilah check dekat siapa, pergi check dengan Faris tu, kat mana dia, take all this and that. Right, betul? Right, lepas itu, itu satu bebas eh. Yang kedua, dia mesti ada satu dia panggil Drama lah sangat. Ada 6 tajuk yang kita akan campur di sana. Right? Cabut satu. Satu kurang satu saja. Nanti bila dapat cik baru saya faham. Baru tuan-tuan faham. Satu je. Baik, task pertama jelaskan. Abang. Okay. Ada 3. Boleh? Tak ada masalah. Ada 3. Tapi satu bebas, satu berlima. Okay, kejap. Yang pertama, bebas boleh buat apa sahaja. Right, nak berlakon ke nak apa tak kisah. Tapi yang kedua wajib ikut tema. Ikut tema ni. Right, yang tema ini kena buat selesa dalam masa 5 minit. Selesa. Sudah, okay. Dia wajib libatkan semua dalam anggota. Walaupun satu jadi payung, jadi pak, apa pokok. Kan, wajib semua. Dua-dua persembahan wajib semua. Dia tak boleh, macam dulu persembahan ada dua. Satu persembahan bebas tu, dua orang menyanyi. Yang lain tu, tak ada. Dia bisa semua imbang. Wajib semua imbang. Dua-dua tu. Dua-dua program, dua-dua imbang. Right? Right? Tak nak bersama saya jadi jatuh PA. Dia kena set up, dia kena katakan dia tak main lagu, dia kena arahkan satu kawan tu. Pasang lah untuk dia main. Right? So, malam ni ada award, ada anugerah. So macam mana kita menilai, kita akan menilai nombor satu, kreativiti. Mesti kreatif lah. Kan? Dapat tajuk tu, kreatif tak kreatif. Terpulang, masa kita tengok lah. Ada orang memang sit forward tu, ada yang sit forward. Terpulang. Okay, ada orang tu ni. Right? Nombor dua. Nombor tiga, adakah dia mampu menarik audio dan sebagainya lah. Kita ni macam kamu kena faham macam juri akan pandang ke? Dia mesti satu yang boleh dibeli lah. Ya? Orang macam, ui, bagus sebenarnya. Alright, ada soalan ke? So, kedua-dua persembahan ini, 1-5 minit, 1-5 minit, bukan 2-5 minit, eh. So, 5-5, so you get 10 minutes. Boleh? Dan? 5 minit, okay. Boleh kita undi sekarang? Alright, sekarang ini. Nombor. Kita akan ambil undi untuk siapa pergi first, second, third.